Dengan kiraan 3, 2, 1. Hari ini kita di pusat komuniti lepas pantai untuk menerima konvoi Kembara Jalur Gemilang yang telah dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 21 Julai yang lalu. Hari ini mereka melalui lebah pantai dan akan meneruskan konvoi mereka sehinggalah Hari Kebangsaan pada 31 Ogos nanti. Pasukan konvoi ini juga akan terlibat dalam perarakan dan saya lihat semangat mereka kuat dan harapan saya ke mana saja mereka pergi dan mereka singgah, bukan hanya kita mengedarkan bendera Jalur Gemilang tapi juga menerapkan nilai-nilai murni rasa cinta kepada negara kita dan juga dengan kerjasama komuniti madani, Jabatan Penerangan serta jabatan dan agensi-agensi yang lain. Dan saya ucapkan terima kasih juga kepada Datuk Sri Kamaruzaman, Datuk Bandar yang bersama dan kita lihat tadi ada juga pasukan DBKL, penguasaan yang turut bersama dalam konvoi terutama di peringkat wilayah persekutuan ini. Selesai di peringkat wilayah persekutuan, mereka akan pass the baton, mereka akan sambung dengan kawan-kawan di negeri-negeri yang lain sehinggalah selesai semua negeri menjelang Hari Kebangsaan nanti.